Assalamualaikum sahabat-sahabat sekalian. Ini ayam Arab tu saja petang-petang ronda-ronda tengok ayam Arab. Hati gembira, alhamdulillah. Insya-Allah bagi sihat, sihat minda. Okey. Kali ni atuk nak ajak tuan-tuan sekalian tengok ke sana. Ha, tuan-tuan nampak tak tu? Itu ialah tempat atuk tanam kelapa dulu. Ha, kelapa cacunan. Tuan-tuan tengok. Kalau pokok dulu kalau dah hidup cuba dah setahun lebih dah. Setahun lebih ni maknanya buah pun cantik lah. Buah pun cantik lah. Tapi apa nak buat? Segala dulu si Nora lah, si apa Kiki Lala lah, semua makan dia dengan angsa makan, mati habis. Tengok, tuan-tuan. Nanti duduk. Okey tuan-tuan, dulu atuk bubur bata ni kan, atuk cuba selamatkan pokok kelapa ni dengan bubur RC ni semua, dia pokok pun naik. Tapi dah tak sempat dah. Pokok tu dah tak boleh hidup lah. Kira dah diragut keluar. Jadi akar-akar semua dah putus semua. Jadi atuk tak nak pokok kelapa. Sebab atuk perlu pokok kelapa ni. Ya, banyak kegunaan dia pokok kelapa ni. Jadi atuk ada beli satu benih baru, cacunan juga, atuk nak tanam semula. Tapi kali ni mula-mula pun atuk tetapkan bubuh dari ni lah, panggar dia, supaya yang lain-lain tak kacau dia. Okay, jom sekarang kita pergi tengok benih yang atuk dah beli. Benih kelapa tu beli kat Shopee lah. Sekarang mudah, senang. Okey, macam atuk kata tadi, buah kelapa ni atuk beli melalui Shopee. Okey, cacunan ni. Tapi tak tahu dia buka tengok cacunan ke apa ke dia hantar mari. Ini syarikat berkelantan. Yang dulu, atuk yang tanam dulu tu, atuk beli di rumah nursery. Jadi kita boleh pilih. Sekarang kita tak boleh pilih lah, kita beli tengok apa yang seadanya lah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim, tu dia. Okey, tuan-tuan tengok. Nampak gaya, kita cek satu-satu. Pertama kali daun. Macam atuk kata video yang dulu, yang lepas tentang tanam kelapa, daun mesti lebar. Nampak gaya daun ni lebar ni. Bila dah potong, daun lebar, hijau elok. Memang pokok sihat. Ni ada pucuk yang baru nak naik. Okey. Tapi kerana dia nak hantar melalui pun, dia buanglah sepaluh daun ni. Tak apa, tak ada masalah. Yang kedua, akar dia. Ni tuan-tuan tengok akar ni kuning. Kuning akar hidup, maknanya pokok ni bukan pokok mati lah, bukan pokok lama. Pokok baru. Ialah bukti dia akar hidup. Ini hijau lah. Okey. Nampak kaya dia punya buah pun besar juga. Boleh. Sekarang kita boleh pergi tanam. Sesuai. Terima kasih pembekal daripada Kelantan ni. Dia hantar buah. Betul. Cantik. Jom. Okey. Okey, tempat tadi tempat yang pokok kelapa yang dulu punya, kita guna tempat ni. Tuan-tuan tengok tanah kompon masih hitam lagi. Ha, tu. Elok. Tanah elok kerana atuk tak tanam pokok lain. Jadi kita tak perlu tambah tanah baru. Kita boleh pakai tanah ni. Dan kalau ikut petua-petuanya, kena bubuh garam semua. Semua masih ada di bawah ni. Kita air bubuh garam lagi. Garam baru tak payah. Dan cuma kita perlu gembur-gembur. Gembur. Okey. Gembur dia. Lepas tu kita boleh tanam dia. Tuan-tuan nampak ni apa ni? Ini yang lama dulu. Ni tempurung kelapa yang lama dulu. Ni ha ni. Dia rosak bukan sebab dia tak bagus. Tapi kerana itulah si Nora, arwah Nora ni makan-makan tinggal tempurung. Tinggal tempurung. Sebenarnya boleh besar ni. Ya, nampak macam mana? Dah tak ada rezeki yang tu, kita tanam yang baru. Kalau tuan-tuan tengok ni, ni akar yang dulu mah. Akar sihat. Akar sihat, tapi dia tak hidup sebab si kambing Nora dah makan apa akar tu. Akar sihat. Okey, tak apa. Kalau tuan-tuan nak tengok cara tanam yang detail dah, boleh tengok video yang sebelum ni. Nanti aku bubuh link dia. Okey. Sungguh pun macam tu. Petua-petua yang kita kena ikutlah. Petua pokok baru. Petua kena ikut. Petua pertama sekali kena buat tarik. Macam video dulu buat tarik, kata banyaknya kelapa dan besarnya buah. Ya, tarik. Tarik petua.
Ini mungkin mindah lah, mindah kita punya ni. Yang kedua kita letak buah kelapa ni, mesti kita letak menghadap, condong sikit menghadap matahari naik. Haa, matahari naik sini. Lepas tu kita kambuih. Kita kambuih dia. Okay. Tak asyik buah sikit je. Sat. Ah, tu. Okay. Ha, ni kita sudah siap ni. Lepas tu jangan lupa, ha, ni maha penting. Apa dia? Ni dia, ni kena bubuh. Tak bubuh hak ni habis. Jadilah sejarah macam dulu juga. Kena buang dulu pokok yang naik dalam ni. Ha, ni. Pokok. Buang. Ha. Ha, okey. Semua pokok. Ah. Okey. Okey. Cubuh. Sangkak eh, sangkak. Ah, dah. Ah, tu. Barulah insya-Allah boleh selamat. Daripada ni, kalau angsa-angsa tu ni. Ha? Nanti atuk bubuh kayu silin bagi dia pegang kuat. Dan lagi satu, tuan-tuan jangan lupa bila tuan-tuan tanam dalam musim sekarang ni, musim panas sekarang ni, tuan-tuan kena buh yang ni. Haa, okay. Kita mana yang ada lebih-lebih tu, tumbuh lah. Kalau matahari jatuh sebelah sana, bubuh pada sini lah, tutup. Supaya jangan panas sangat. Eh? Tutup, tutup atas dia sama nanti. Atuk ada banyak lagi tutup yang ambil. Ni, bubuh. Semua kena bubuh. Dan cari lagi bubuh atas dia. Tutup bagi dia tutup. Gelap tak apa. Jangan takut. Dia punya angin boleh lalu sini. Air hujan boleh turun. Ha, inilah. Kemudian bila dia dah sihat sikit, dia dah agak tumbuh, barulah kita bubuh garam sikit. Garam dulu dah ada dalam dah. Bubuh sikit kat luar dia. Nanti barulah kita tambah lagi tanah kompos apa semua. InsyaAllah dia boleh sihat. Ya? Sebab yang dulu pun sihat. Tapi dah disebat oleh si angsa. Dan juga si Nora. Okey. Tuan-tuan, tanam kelapa ni, pemajaan dia tu taklah perlu kerap sangat. Ya? Sebulan sekali pun tak apa. Ya? Sebulan sekali. Yang penting pada ketika panas macam ni, air kena cukup. Ya? Baja ni, baja NPK, baja kimia pun boleh, baja kompos pun boleh. Tapi yang terbaiknya apa pun, baja kompos lah. Macam atuk banyak. Baja kompos, lepas tu tinja-tinja anak yang atuk simpan tu, tinja ayam, tinja kambing yang tu ada, macam-macam baja boleh buh. Tak perlu beli baja kimia lah. Okay. Okay, tuan-tuan, atuk harap apa yang atuk cuba tunjuk sini menjadi sumber inspirasi tuan-tuan boleh sonok-sonok buat kat tepi rumah. Ha. Tak perlu tanam banyak-banyak. Tanam satu dulu. Ya. Lepas itu kita akan belajar apa kesalahan dia, apa kekurangan dia. InsyaAllah selepas tu kita dah tahu, kita tanam lagi. Dan tanam jarak-jarak dia macam mana, apa semua. Tuan tengoklah video atuk yang sebelum ni. Okay. Itu atuk nak sambung bubuh ni. Kemudian atuk nak girus. Ya. Okay. Assalamualaikum. Bye-bye. Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin.